Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar murid-murid? Cikgu harap murid-murid sekalian dalam keadaan sihat sejahtera. Walau di mana sekalipun kita berada, ingatlah dalam apa pun situasi kita berada, kita perlu teruskan pembelajaran kita. Baiklah, izinkan cikgu memperkenalkan nama cikgu. Nama cikgu, Cikgu Haslina binti Hamzah. Cikgu mengajar di Sekolah Kebangsaan Putrajaya Presin 81. Murid-murid boleh mengenali cikgu sebagai Cikgu Lin saja. Lebih mesra, bukan? Pada hari ini, kita akan belajar tentang tajuk Tahun 6, Unit 3, iaitu Mikroorganisma. Murid-murid biasa dengar tentang pelbagai penyakit yang disebabkan oleh mikroorganisma ini. Selain dari mikroorganisma mendatangkan pelbagai penyakit kepada manusia, sebenarnya banyak lagi kegunaan mikroorganisma. Jom kita berkenalan dengan mikroorganisma. Terdapat beberapa objektif pembelajaran yang perlu murid kuasai pada hari ini berkaitan dengan tajuk mikroorganisma. Antaranya ialah, pertama, mengenal pasti jenis mikroorganisma melalui pemerhatian dari pelbagai media. Kedua, menyatakan mikroorganisma menjalani proses hidup. Ketiga, mengiktiraf bahawa mikroorganisma adalah benda hidup. Keempat, memperihal kesan buruk mikroorganisma. Kelima, memperihal kegunaan mikroorganisma. Keenam, mengiktiraf terdapat mikroorganisma yang berfaedah dan ada yang berbahaya. Ketujuh, menjana idea tentang langkah mencegah penyakit berjangkit. Dan akhir sekali ialah mempraktikkan amalan harian yang sihat untuk kesihatan diri mencegah penyakit berjangkit. Kesemua objektif ini haruslah murid kuasai selepas sesi pembelajaran hari ini. Mari kita kenali apa itu mikroorganisma. Berpandukan buku teks Tahun 6, Unit 3, mikroorganisma merupakan benda hidup yang agak seni. Mikroorganisma tidak boleh dilihat dengan mata kasar dan hanya boleh dilihat dengan menggunakan mikroskop. Mikroorganisma terdiri dari pelbagai saiz, bentuk dan boleh dijumpai di persekitaran seperti di udara, di air dan di tanah. Mari kita belajar lebih mendalam lagi tentang mikroorganisma ini. Tentu lebih menarik, kan? Sekarang kita lihat pula jenis-jenis mikroorganisma. Terdapat 5 jenis mikroorganisma yang akan kita pelajari hari ini, iaitu bakteria, protozoa, virus, alga dan fungi. Jom kita lihat pula pengelasan mikroorganisma mengikut jenis-jenisnya. Mikroorganisma yang pertama ialah bakteria. Bakteria ini wujud dalam keadaan pelbagai bentuk dan saiz. Bakteria boleh dijumpai dalam pelbagai persekitaran seperti udara, tanah, air, pada makanan dan setiap tubuh badan, sama ada hidupan yang masih hidup atau hidupan yang telah mati. Bakteria juga terbahagi kepada beberapa jenis seperti Salmonella, kolera dan E. coli. Mikroorganisma kedua pula adalah virus. Virus lebih halus dari mikroorganisma yang lain. Virus hanya boleh dilihat di bawah mikroskop elektron. Contoh virus ialah virus HIV, virus corona dan virus influenza. Lihatlah jenis-jenis virus pada gambar yang ditunjukkan. Virus ini sangat berbahaya kepada manusia dan boleh menyebabkan maut. Ini ialah mikroorganisma yang ketiga, dikenali sebagai fungi. Fungi boleh dilihat dengan mata kasar menggunakan kanta pembesar atau mikroskop. Fungi yang boleh dilihat dengan mata kasar ialah
kulat. Fungi jenis yeast, muko dan penicillium boleh dilihat dengan jelas menggunakan kanta pembesar atau mikroskop. Mikroorganisma yang keempat ialah mikroorganisma yang hidup di kawasan berair, iaitu protozoa. Protozoa hidup di kawasan kolam, paya, sungai dan tasik. Contoh protozoa adalah amoeba dan paramecium. Akhir sekali, mikroorganisma yang diberi nama alga. Alga merupakan hidupan seni yang mempunyai sifat tumbuhannya. Alga boleh buat makanannya sendiri melalui satu proses yang dinamakan fotosintesis. Cuba lihat pada gambar tersebut. Terdapat dua jenis alga yang dapat dikenal pasti, iaitu Spirogyra dan Phytoplankton. Baiklah murid-murid yang cikgu kasihi, kita telah pelajari apa itu mikroorganisma dan jenis-jenis mikroorganisma. Sekarang, kita pelajari pula bagaimana proses hidup mikroorganisma ini. Cuba murid lihat proses hidup mikroorganisma pada gambar yang ditunjukkan. Terdapat tiga proses hidup bagi mikroorganisma, iaitu bergerak, bertumbuh dan bernafas. Kesimpulannya murid-murid, mikroorganisma dikategorikan sebagai benda hidup kerana mempunyai tiga ciri proses hidup tersebut. Bagaimana pula dengan pertumbuhan mikroorganisma? Apakah faktor yang menyebabkan pertumbuhannya? Mari kita perhatikan faktor-faktor pertumbuhannya. Antara faktor-faktor utama pertumbuhan mikroorganisma ialah air, udara, suhu, nutrien dan keasidan yang sesuai untuk pertumbuhannya. Sekarang, mari kita lihat pula beberapa eksperimen yang menunjukkan bahawa mikroorganisma ini merupakan benda hidup yang menjalani tiga proses hidup seperti yang telah cikgu nyatakan sebentar tadi. Eksperimen yang pertama ialah eksperimen yang membuktikan bahawa mikroorganisma bernafas. Murid-murid, mari kita lihat gambar yang diberikan. Untuk melihat pernafasan mikroorganisma, yeast digunakan. Yeast dituangkan ke dalam botol. Sesudu gula juga dimasukkan ke dalam botol tersebut dan digoncangkan. Sila buat pemerhatian selepas 5 minit. Apakah yang akan berlaku, murid-murid? Cuba teka. Ya, betul. Belon akan mengembang dengan saiz yang berbeza-beza dalam masa 20 minit eksperimen dilakukan. Murid-murid diminta menggunakan benang dan pembaris bagi mengukur pengembangan saiz belon tersebut. Ukuran diambil pada setiap 5 minit dalam tempoh 20 minit untuk melihat perubahan saiz belon tersebut. Apakah yang hendak ditunjukkan dalam eksperimen ini, murid-murid? Ya, betul. Eksperimen ini menunjukkan bahawa mikroorganisma bernafas dan menjalani proses hidup. Jom, murid-murid, kita buat pula eksperimen seterusnya bagi membuktikan bahawa mikroorganisma bergerak. Lihat gambar eksperimen yang dipaparkan, murid-murid. Apakah yang dapat kamu perhatikan? Apakah yang berlaku jika sampel air kolam dititiskan ke dalam piring petri dan diperhatikan di bawah mikroskop? Kita dapat melihat pergerakan mikroorganisma dengan jelas. Ini membuktikan bahawa mikroorganisma menjalani proses hidup boleh bergerak.
murid-murid yang cikgu sayangi. Seterusnya kita saksikan pula eksperimen ketiga, bagaimana kita dapat melihat mikroorganisma menjalani proses hidup bertumbuh. Jom murid-murid, kita buat eksperimen bersama-sama dengan Cikgu Lin. Mula-mula kita sediakan roti yang masih elok. Ambil beberapa keping roti dan titiskan air. Biar selama seminggu di dalam plastik. Apakah yang berlaku selepas seminggu? Cuba kita fikirkan. Cuba murid-murid lihat pada gambar tersebut. Lihat banyaknya tumpuk-tumpuk hitam yang tumbuh pada permukaan roti tersebut. Keadaan ini menunjukkan roti telah berkulat dan tidak boleh dimakan lagi. Apakah yang berlaku sekiranya murid-murid memakan roti yang telah tamat tarikh luput dan berkulat itu? Bincang dengan rakan-rakan dan guru kamu bagi jawapan ini ya. Tahniah murid-murid kerana dapat melakukan eksperimen bersama Cikgu Lin. Dari ketiga-tiga eksperimen ini, dapatlah kita buktikan bahawa mikroorganisma adalah benda hidup yang menjalankan proses hidup seperti bernafas, bergerak dan bertumbuh. Seterusnya, mari murid-murid kita pelajari pula apakah kesan buruk mikroorganisma. Lihat pada gambar yang diberi. Dari paparan gambar ini, kesan buruk mikroorganisma antaranya ialah, pertama, mikroorganisma dapat merusakkan makanan. Kedua, mikroorganisma juga menyebabkan pereputan gigi. Perkara ini berlaku jika kita tidak menggosok gigi dengan kerap dan selalu makan makanan yang manis. Hal ini disebabkan bakteria yang ada di dalam mulut menukarkan gula dan kanji dalam makanan kepada asid dan menyebabkan pereputan gigi. Ketiga, mikroorganisma boleh menyebabkan keracunan makanan kepada manusia. Keracunan boleh berlaku jika kita mengambil makanan yang telah tamat tempoh atau tarikh luput serta terdedah kepada udara yang tidak bersih. Bakteria seperti Salmonella yang terdapat dalam makanan rosak ini akan membiak dan mengeluarkan toksin di dalam usus manusia menyebabkan keracunan makanan. Mikroorganisma juga menyebabkan wabak penyakit, terutamanya penyakit berjangkit. Penyakit ini mudah merebak melalui minuman, makanan, batuk, bersin atau melalui sentuhan. Baiklah murid-murid, mari kita lihat apakah contoh-contoh penyakit yang disebabkan oleh mikroorganisma ini. Cuba lihat pada gambar yang dipaparkan ini. Mari kita lihat sama-sama ya. Bakteria boleh menyebabkan penyakit taun, gigi reput, keracunan dan kancing gigi. Manakala fungi pula boleh menyebabkan kecacingan, ringworm dan penyakit athlete foot atau tinea. Virus pula sangat bahaya. Virus boleh menyebabkan penyakit berjangkit dan mengundang maut. Penyakit berjangkit seperti selsema, batuk, beguk, AIDS, denggi dan demam campak. Protozoa pula membawa penyakit akibat dari air yang kotor, iaitu penyakit malaria yang disebarkan dan disebabkan oleh gigitan nyamuk tiruk betina. Lihat gambar seterusnya. Gambar menunjukkan beberapa jenis penyakit yang disebabkan oleh mikroorganisma. Pernahkah murid-murid mengalami salah satu penyakit tersebut?
bagaimana pula kita menghalangnya dari berlaku? Mari kita teruskan lagi sesi pembelajaran kita bagi menjawab segala persoalan ini. Jika tadi kita pelajari kesan bahaya mikroorganisma kepada manusia, sekarang kita pelajari kegunaan dan kebaikan mikroorganisma ini. Tentu murid-murid tidak tahu apakah kegunaan dan kebaikan mikroorganisma ini. Mari kita saksikan gambar ini. Antara kegunaan mikroorganisma ialah dalam pembuatan bahan makanan seperti pembuatan tapai, tempe, roti yang menggunakan yeast, manakala bakteria pula digunakan dalam pembuatan keju dan yogurt. Yummy, sedapnya murid-murid. Cikgu Lin pun suka makan makanan tersebut. Yang kedua, mikroorganisma juga berguna sebagai bahan penghasilan antibiotik dan vaksin. Seterusnya, mikroorganisma seperti bakteria juga bertindak sebagai ejen penguraian bahan organik yang sangat berguna dalam menghasilkan baja organik dan juga rawatan kepada sisa kumbahan najis dan rawatan air. Terima kasih kepada mikroorganisma kerana banyak kegunaan yang kita boleh perolehi darinya. Kita hendaklah bersyukur dengan adanya mikroorganisma yang berguna dan dapat membantu memberi kesejahteraan kepada hidup manusia. Adakah murid-murid lapar? Jom murid-murid. Hari ini Cikgu Lin nak tunjuk satu projek masakan yang menarik dari kegunaan mikroorganisma ini. Cuba murid-murid teka, apa dia? Hari ini Cikgu Lin nak ajar bagaimana cara untuk membuat donat yang sedap dari tindak balas yeast. Jom kita mulakan. Sebelum kita mulakan adunannya, pastikan murid-murid telah bersedia dengan pensel dan buku nota untuk menyalin resepi donat ini. Donat ini, Cikgu Lin bagi nama donat comel Lin. Mula-mula, kita sediakan bahan-bahannya. Satu paket yeast, dua sudu besar susu pekat, satu cawan air, dua sudu besar gula, empat cawan tepung gandum, dua sudu besar margarin, dua sudu teh serbuk penaik dan sedikit garam. Langkah-langkahnya adalah seperti berikut. Campurkan satu paket yeast kering, susu pekat, air suam dan gula. Kemudian gaul hingga berbuih. Seterusnya, campurkan margarin, serbuk penaik, tepung gandum dan sedikit garam. Uli adunan hingga menjadi dough. Biarkan dough hingga 1 jam. Pastikan dough bertutup dengan kain. Uli dough tersebut dan tumbuk-tumbuk adunan dough supaya menjadi lebih gebu. Kemudian bentukkan dough menjadi donat mengikut cita rasa murid-murid. Dan seterusnya, goreng dengan api yang perlahan. Angkat dan toskan minyak. Selepas itu, bolehlah taburkan dengan gula halus atau serbuk gula. Tada! Dah jadi pun donat kita. Bolehlah kita makan bersama-sama dengan secawan kopi panas. Tentu enak. Murid-murid bolehlah cuba resepi donat ini di rumah bersama keluarga atau rakan sekolah. Senang dan sedap. Kamu semua mesti cuba, eh? Syabas semua. Tentu murid-murid seronok buat projek donat tadi. Baiklah murid-murid, mari kita teruskan pelajaran kita dengan mengenal pasti langkah-langkah pencegahan penyakit berjangkit. Langkah-langkah pencegahan penyakit berjangkit dan amalan harian yang sihat. Air yang hendak diminum perlu dididihkan terlebih dahulu. Basuh tangan sebelum memegang sesuatu makanan. Ketika bersin atau batuk, tutuplah mulut dan hidung
dengan tangan, tisu atau sapu tangan. Tidak berkongsi menggunakan peralatan peribadi seperti tuala, berus gigi dengan pesakit-pesakit yang lain. Pesakit yang menghidap penyakit berjangkit perlu dikuarantin agar penyakit tidak merebak. Balut luka untuk melindungi dari jangkitan kuman. Cuci tangan selepas menggunakan tandas. Lihat pada paparan gambar yang diberi. Di paparan tersebut tersenarai langkah-langkah pencegahan penyakit berjangkit. Bagaimanakah cara kita menghalang dari dihidapi penyakit berjangkit ini? Ya, pastikan kita mencuci tangan sebelum makan, tidak berkongsi peralatan peribadi kita, pesakit yang menghadapi penyakit berjangkit dikuarantinkan atau diasingkan, bahan makanan perlulah disediakan dalam keadaan yang bersih. Sentiasalah memasak air sebelum diminum. Itulah tadi murid-murid antara langkah pencegahan yang perlu kita amalkan dalam kehidupan kita seharian. Sekarang kita lihat paparan bagi amalan harian untuk mencegah penyakit berjangkit. Terdapat 6 langkah antaranya mencuci tangan, elakkan makan makanan yang terdedah dan dihinggapi lalat. Tutup makanan dengan penutup yang sesuai seperti tudung saji. Mandi dengan menggunakan sabun agar kita terelak daripada penyakit. Menutup hidung dan mulut dengan pelitup muka terutamanya semasa wabak penyakit. Cuba mengelak daripada mendekati pesakit yang menghidapi penyakit berjangkit. Seperti mana yang kita telah maklum, negara kita sedang menghadapi pandemik COVID-19 disebabkan oleh virus yang dinamakan coronavirus. Berikut ialah langkah-langkah pencegahan yang dilaksanakan di sekolah bagi mengelakkan penularan COVID-19. Sila lihat paparan di skrin. Elakkan kongsi menggunakan barang peribadi. Amalkan penjarakan sosial, iaitu tidak dibenarkan bersentuhan. Sentiasa menggunakan pelitup muka, menggunakan hand sanitizer, penjarakan sosial dalam kelas. Sentiasa mencuci tangan dengan sabun, periksa suhu badan sebelum memasuki kelas. Moga dengan memanfaatkan amalan tersebut, kita terhindar dari pelbagai penyakit yang berjangkit. Mencegah itu adalah lebih baik dari mengubati. Setelah mempelajari tajuk mikroorganisma ini, mari kita sama-sama uji minda dengan soalan yang telah cikgu sediakan. Pilih satu jawapan yang paling sesuai. Selamat mencuba, semoga berjaya. Soalan pertama, apakah yang dimaksudkan dengan mikroorganisma? A. Bakteria yang sangat halus. B. Hidupan seni yang hidup di persekitaran. C. Hidupan seni yang tidak dapat dilihat dengan mata kasar. D. Hidupan tanah, air dan udara yang halus. Dan jawapannya adalah D, iaitu hidupan tanah, air dan udara yang halus. Seterusnya kita ke soalan yang kedua. Di manakah biasanya protozoa boleh dijumpai? A, di udara. B, di dalam air. C, di dalam makanan. D, di dalam badan manusia. Apakah jawapannya murid-murid? Jawapannya adalah B, iaitu di dalam air. Kita lihat soalan yang ketiga. Apakah alat yang boleh kita gunakan untuk memerhati mikroorganisma?
Jawapannya adalah berpandu kepada gambar yang diberikan. A. Binocular, B. Teleskop, C. Mikroskop elektron dan D. Stetoskop. Apakah jawapannya, murid-murid? Jawapan bagi soalan ini ialah C, iaitu mikroskop elektron. Soalan seterusnya, apakah jenis mikroorganisma yang digunakan dalam pembuatan tempe? A. Yeast, B. Virus, C. Bakteria, D. Protozoa. Jawapannya adalah A, iaitu yeast. Seterusnya soalan yang kelima, antara yang berikut, yang manakah dapat mencegah penyakit berjangkit daripada merebak? A. Membasuh tangan selepas makan, B. Minum air dengan banyak setiap hari, C. Memakai penutup kepala semasa mandi, D. Tidak berkongsi peralatan peribadi dengan orang lain. Apakah jawapannya, murid-murid? Ya, betul. Jawapannya ialah D. Tidak berkongsi peralatan peribadi dengan orang lain. Kita beralih kepada soalan yang terakhir. Mengapakah seorang tukang masak disarankan menutup rambutnya semasa menyediakan makanan? A. Untuk mengelakkan rambut terjatuh dan mencemari makanan yang disediakan. B. Untuk mengelakkan makanan itu dari cepat menjadi basi. C. Supaya kelihatan kemas dan bersih. D. Untuk menarik perhatian pelanggan. Apakah jawapan bagi soalan ini, ya, murid-murid? Jawapan bagi soalan terakhir ini ialah A, iaitu untuk mengelakkan rambut terjatuh dan mencemari makanan yang telah disediakan. Cikgu berharap murid-murid telah menjawab soalan tadi dengan betul dan tepat. Semoga dengan soalan tersebut, murid-murid dapat mengukuhkan lagi pemahaman terhadap tajuk ini. Sampai di sini sahaja pembelajaran kita pada hari ini bersama Cikgu Lin. Cikgu berharap semua murid-murid lebih memahami, lebih jelas dan mendapat pengetahuan berkaitan topik mikroorganisma ini. Selamat belajar, murid-murid. Semoga kita berjumpa lagi di lain masa. Bye-bye.